Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Terima kasih Ustaz Wan Ji. Bukan sahaja saya fikir mengisi majlis, tapi telah menumbangkan banyak idea-idea pemikiran yang kadang-kadang sedikit kontroversial tapi sebenarnya diperlukan. Dr. Ali Noor yang saya boleh sebutkan sebagai pelopor kepada seminar falsafah yang jarang-jarang sekali lah kalau ahli politikus tu jarang melibatkan diri dalam falsafah. Hadirin hadirat yang saya hormati sekalian, peserta, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam sejahtera. Saya sebenarnya nak mengingatkan kepada semua, antara banyak pesanan yang telah saya dapati, yang paling terkesan dan mengesankan adalah daripada Dr. Lee Kok On. Kita bincang tentang statistik terkini, contohnya kadar jurang kemiskinan, intra-ethnic inequality dan juga inter-ethnic inequality. Dan beliau menyatakan kerana banyak sangat kepura-puraan dari segi mendapatkan data dan sebagainya atau penerbitan, maka sebenarnya isu kemiskinan dan jurang yang melebihkan masyarakat Melayu ini timbul daripada data Bumi Putra Sabah Sarawak. We have made many progress, much progress katanya. Jadi isunya lebih banyak kemelut kemiskinan yang melanda masyarakat India kalau dibandingkan dengan masyarakat Melayu. Tetapi bila masa tidak ada objektiviti ataupun keberanian mendepani beberapa data, maka sukarlah kita nak rangkumkan permasalahan utama dan merencanakan penyelesaian. Jadi natijahnya beliau usulkan semua subjek-subjek di peringkat universiti wajib ada atau pelajar diwajibkan ambil bidang filosofi. So he said it has to be something that is forced on students. Kerana masalah Malaysia ini, bila masa kita merencanakan graduan in science, as doctors in mathematics, as to focus on the sciences, kita lupa bahawa falsafah itu antara intipati yang diperlukan oleh semua, khususnya graduan Malaysia. So itu saya teringat bila perbincangan dengan Dr. Lee Kok On, dia begitu passionate. Katanya kegagalan kita yang utama kerana tidak mengutamakan falsafah. Tentu kita bergerak dengan keadaan banyak lagi yang harus direncanakan. Dan tentu pada saya ada masalah juga dengan bidang falsafah ini. Saya utarakan antara kertas kerja yang disiapkan termasuklah oleh saudara Ahmad Naziruddin. Dan permulaannya disebut falsafah ini tak bawa solusi. Begitulah yang dianggap atau dipikirkan oleh para politik atau pemikir politik, academician. Isunya, when you talk about parliamentary debates, where is the solution? Jadi jarang sekali kita bawakan pemikiran yang mendorong kita kepada program-program berdasar tertentu. Jadi pada saya ini mungkin persepsi awal, tetapi bila kita mendalami sebenarnya falsafah pun kalau ikut etimologinya, kerana memang orang sebut pasal filosofi, no one really discusses or understand the meaning. And I think it's very Islamic. Kalau ikut Syahrir Mazzin tu disebut philo itu cinta, love, right? And Sophia is kepada kebenaran, kepada kebijaksanaan, hikmah, love for the truth. So basically every Muslim, pada saya, that is your reason that mendekatkan kita dengan Tuhan, menerusi kebenaran. Jadi premis awal ini pun mungkin kepada semua yang dah biasa dengan falsafah, para filosof sekalian, it's a no-brainer. Itu saya maksudkan bila dalam usaha kita untuk mendemokrasikan maklumat dan kebenaran, kadang-kadang bukan semua masyarakat memahami dan mendepani keperluan untuk benar-benar faham tentang beberapa cabang-cabang falsafah yang jelas di Malaysia ataupun di dunia. Dr. Syahna Ibrahim, I think one of his key quotes yang selalu beliau sebutkan dalam buku The Asian Renaissance, dan saya sebut buku ini kenapa? Kerana semasa keluar, satu ketika dahulu, semua kata it's too philosophical. It's a deputy prime minister yang terlalu asyik dengan
sebagai seorang filsufnya, peranan sebagai seorang filsuf sampai lupa tanggungjawab, iaitu to be factual, to be a real politician, to come up with the figures. Jadi pada saya kalau kita di Perancis contoh, every major politician akan ada a publication, his governing philosophy or her governing philosophy. Tapi di Malaysia kita ada sama ada buku-buku penulisan yang bukanlah menjengkelkan, tapi terlalu literal, ringkas, sampai tidak membawa bangsa kepada satu persada yang lebih ke depan. Dan pada saya, that is what leadership is about, right? You want to try to inspire. Jadi yang tulis oleh T.S. Eliot, where is the wisdom we have lost in knowledge, and where is the knowledge that we have lost in information? Saya nak ingatkan saja, saya tak mahu semua para filosof, you forget that with all your knowledge and grandiose, Islam is about inclusivity. So the more you encourage people, the more you simplify the information, the more wealth you bring to the community. Itu yang fikir saya. Pasal kadang-kadang kita lupa akan tanggungjawab untuk mengembangkan dan mendemokrasikan ilmu-ilmu yang kita dapati. Saya juga ingin sebutkan di sini dua lagi perkara. Pertama, bagaimana saya fikir kekuatan seseorang intelektual itu bergantung kepada bagaimana beliau dapat bersama dengan masyarakat berpandukan satu kompas moral. Slavoj Žižek. Slavoj Žižek ini tentu agak popular sekarang, dibaca oleh masyarakat khususnya generasi muda. Tapi Slavoj Žižek juga punya keberanian untuk mendukung pembebasan Anwar Ibrahim. You see, so for me, kiranya intelektual itu harus berdiri dengan keberanian juga untuk bersama dalam siri-siri perjuangan dalam masyarakat dan zamannya. Dan bagi saya sendiri, dan saya akhiri dengan secara peribadi bagaimana saya melihat falsafah dan teori itu, bukan saja Islamik seperti saya sebutkan, tetapi sebenarnya beliau bercakap tentang keadilan. There's a book by Amartya Sen, A Theory of Justice. Dan pada kami yang melalui pahit getir, kami merasakan takkanlah semua tak faham bahawa kezaliman itu diperlakukan. Sama ada terhadap Datuk Seri Anwar Ibrahim, gerakan reformasi, mereka yang bersama perjuangan. Tetapi sebenarnya seperti mana yang dibincangkan oleh Amartya Sen, sekiranya kita tidak mampu untuk menjelaskan kepada orang ramai bahawa keadilan itu bagaimana rupa bentuknya, kezaliman itu bagaimana diperlakukan, bagaimana mungkin kita harapkan orang mendukung kita? So I thought that was very clear concept, right? Because you assume in your closeted mind orang memahami. Kita berjuang untuk keadilan, takkanlah mereka tak faham. Jadi kita telah membina satu kompleks superiority yang kadang-kadang tidak memungkinkan kita mendapat dukungan massa. Jadi dengan itu saya akhiri. Saya ingin sebutkan bahawa seminar ini sangat penting dan saya berharap setiap peserta, termasuklah penulis dan juga memberi komentar, jangan mudah hilang sabar bila masa tidak ada yang memahami ataupun ada yang kadang-kadang mungkin sedikit jumud, kerana bila masa kita cintakan kebenaran, antara prasyaratnya adalah perlu cinta dengan masyarakat. Kerana usaha kita tidak akan berjaya sekiranya ada beberapa kerat saja yang mempunyai kebolehan untuk memikirkan, menganalisa dan berbicara. Sekian daripada saya, selamat berseminar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.